Masjid Qaryah Ibnu Khaldun Lavender Heights yang terletak di Senawang Negeri Sembilan telah menjalankan projek murni yang digelar Gerobok Rezeki sejak beberapa hari yang lalu. Projek yang diilhamkan ahli qaryah masjid berkenaan bertujuan meringankan beban yang pada peringkat awalnya untuk ahli qaryah masjid sebelum ia dikembangkan selepas melihat ada insan lain yang memerlukan bantuan makanan berikutan perintah kawalan pergerakan disebabkan penularan wabak COVID-19. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersiaran kembali. Saya di sini ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada jemaah-jemaah yang telah menginfakkan sedikit daripada harta-harta mereka yang layak untuk diinfakkan. Okay. Untuk makluman semua, sehingga hari ini kita telah serahkan agihan bantuan hampir 500 buah keluarga. Pada mulanya kami buat gerobok rezeki ini untuk ahli qaryah, tapi kami tak sangka sekali sampai hari ini ramai sangat yang datang sampai kami tak mampu untuk tolak. Hari ini yang datang saya rasa sekitar 300 orang yang datang untuk ambil barang agihan, tapi kami tak mampu untuk untuk penuhi permintaan tu. Kami hanya mampu untuk keluarkan satu hari 100 pack saja. Jadi atas dasar itu kami mohonlah penyumbang-penyumbang sekalian percaya kepada kami, salurkan infak kepada masjid, jangan kepada akaun peribadi, supaya kami boleh teruskan lagi kelangsungan. Saya menyeru orang ramai di luar, ahli korporat untuk tambah lagi supaya yang tadi itu dapat, yang datang semua dapat. Pengerusi Masjid Qaryah Ibnu Khaldun Lavender Heights, Muhammad Asna Amin berkata, gerobok rezeki ini memberikan keutamaan kepada ahli qaryah. Bagaimanapun, agihan barangan keperluan itu diperluaskan kepada mereka yang kesempitan hidup kerana penularan wabak berkenaan. Okey, ini ada 30 pack. Ada pack siap-siap. Ini kita nak pergi hantar dekat ahli qaryah kita lah. Di masjid ada ahli qaryah, ada suatu ahli qaryah ada. Salah satu ni Ustaz Kitab. Ada 30 asnaf di sana. Dan kita sendiri, sebab yang beratur tadi ramai, ini kita sampaikan dari sana. Ya, jadi inilah barang-barang dia yang kita akan hantar kan. Kita tengah tunggu kenderaan lah, kita lori, kita akan hantar sana. Di sana ada asnaf yang tengah menunggu. Sehingga 26 Mac lalu, selepas beberapa hari projek ini dijalankan, sebanyak 500 ketua keluarga telah menerima sumbangan berupa barangan keperluan seperti beras, tepung gandum, gula, minyak, kicap, susu pekat, teh dan telur. Projek ini diteruskan selagi mana ada penyumbang yang mahu berbuat demikian. Projek ini juga mendapat perhatian pelbagai pihak untuk turut serta memberikan sumbangan kepada masjid agar ia dapat disampaikan kepada mereka yang memerlukan. Apa yang anda saksikan di belakang saya ini adalah usaha yang dilakukan oleh ahli jawatankuasa Masjid Qaryah Ibnu Khaldun Lavender Heights di Senawang untuk menghimpunkan sumbangan orang ramai kemudian diberikan kepada mereka yang memerlukan di bawah projek Gerobok Rezeki. Dan ketika ini apa yang anda dapat saksikan ialah ahli jawatankuasa Masjid Ibnu Khaldun Lavender Heights sedang berusaha untuk mengangkat beberapa pek bahan makanan untuk diserahkan kepada ahli qaryah yang berada di bawah Masjid Qaryah Ibnu Khaldun Lavender Heights. Anwar Amri Ismail, Lavender Heights, Senawang, Negeri Sembilan.